Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tutorial kita pada kali ini saya akan tunjukkan kaedah untuk kita menghasilkan dua jenis siling yang biasa digunakan pada bangunan di negara kita. Siling yang pertama ialah siling plaster dan siling yang kedua adalah siling jenis gantung. Ini adalah siling jenis plaster. Okay. Manakala yang ini adalah siling jenis suspended siling ataupun siling gantung. Teruskan bersama saya sehingga ke penghujung tutorial. Ini adalah contoh plaster siling ataupun siling kapur. Baiklah, sekarang kita akan bukakan satu file yang baru untuk kita buat model siling Okey, kita klik kepada model new di sini. Okey, kita pilih architectural template. Okey, project dan tekan OK. Okey, dan di sini kita perlu sediakan dahulu sebuah bangunan yang ringkas. Okey, jadi apa yang perlu kita ada ialah hanya dinding sahaja Kita perlu binakan wall di sini. Okey, jadi kita pergi kepada wall. Ketinggian wall yang kita perlukan ialah hanya untuk satu tingkat. Okey, jadi di sini saya letakkan dia 3300 mm. Okay, dan jenis wall boleh pilih mana-mana sahaja yang ada di sini Okey, sebagai contohnya saya memilih wall jenis ini. Okey, dan saya boleh mula melukis satu bentuk bangunan yang sangat ringkas Okey, jadi saya klik di sini, jaraknya sebanyak 6000. Okey, di sini 3000. Okey, dan kita tutup bagi dia 4 segi yang ringkas saja Okey, jadi ini adalah bentuk bangunan kita Jadi kalau lihat pada 3D, okey, inilah dia Okey. Jadi untuk menghasilkan siling kita perlu melihat kepada plan siling Jadi kita jangan keliru dengan antara floor plan dengan ceiling plan Jadi kalau biasanya dalam architecture kita lebih terdedah kepada penggunaan reflected ceiling plan Okey, di manakah kita nak lukis reflected ceiling plan tersebut bila kita melihat kepada di sini Okay, ini adalah floor plan, ini adalah ceiling plans Okay, jadi kita klik di sini. Jadi ada level kosong dan level 1 Okay, jadi untuk ceiling yang kita hendak laksanakan sekarang ni adalah untuk level kosong Okay, jadi kita klik pada level kosong. Okay, dan saya zoomkan di sini. Dan seterusnya kita pergi kepada architecture. Kita pilih ceiling. Okay, dan di sini ada dua cara kita boleh lukis siling Pertama ialah dia automatic. Automatic ni maksudnya dia akan menggunakan dinding sebagai rujukan sebagai boundary dia. Okay, ataupun kita boleh sketch siling. Maksudnya kita sketch sempadan bagi siling tersebut Okay, jadi yang paling mudah sekali kita pakai automatic siling lah. Okay, kita klik sini dan di sini di properties ni kita boleh pilih jenis-jenis siling yang ada di sini. Okay, untuk siling yang pertama ni saya akan menggunakan plain ceiling. Okay. Plain ini adalah merujuk kepada ceiling yang biasa kita gunakan ataupun yang kita lebih dikenali sebagai plaster ceiling Okay, kita pilih yang tu dan di sini height offset. Okay, ini adalah ketinggian ceiling daripada level kosong Okay, jadi ketinggian ceiling katakan di sini saya kehendaki dia setinggi 3000 mm daripada bawah daripada aras lantai Okay, jadi saya cuma perlu pergi ke sini automatic ceiling dan sini cuma klik saja di tengah-tengah ni dia dah auto detect auto detect dinding kita. Okay, kita klik, ceiling dah ada cuma dia tidak kelihatan di sini sebab dia adalah plain, maksudnya dia kosong saja. Tapi sebenarnya dia dah ada sini. Kalau kita lihat pada 3D, okay, ini dia sudah ada Ini atas dan daripada dalam macam itulah ceiling kita Okay. Kebiasaannya reka bentuk siling di rumah ataupun di bangunan bagi plaster siling ni untuk menampakkan dia lebih menarik, mereka akan membuat siling tersebut bertingkat.
Ya, jadi kaedah untuk kita hasilkan plaster ceiling sebegitu ialah dengan cara kita melukis satu lagi ceiling ya. Okey, jadi kita pergi kembali kepada level kosong. Okey. Jadi sekarang ni kita akan lukis ceiling yang kedua. Okey, kita pergi pada architecture, kita ambil ceiling. Okey, kita gunakan sketch ya. Okay, sebab yang biasanya yang kedua tu dia akan ada sedikit bentuk ya. Okey, jadi kita sketch ceiling. Okey, dan di sini ketinggiannya kita tukarkan kita rendahkan dia sedikit 2900 sebagai contoh ya. Okey, dan kita boleh mula melukis. Okey, pertama kita guna rectangle, maksudnya dia akan bermula daripada tepi juga. Okey, dan di bahagian tengah kita akan pakai pit line. Okey, sebagai contohnya saya offsetkan dia 450. Okey, daripada sini ni. Okey, dan kita boleh trim. Okey, dan kita tekan finish ya. Okey, jadi ini adalah ceiling bagi lapisan yang kedua ya. Jadi kalau kita lihat kepada 3 dimensi, okay, kita lihat daripada bawah, okay, kita dapat lihat ceiling kita sudah ada 2 lapis ya. Seterusnya saya akan tunjukkan kaedah bagaimana kita meletakkan lampu di ceiling kita ya. Okey, jadi kita akan kembali kepada ceiling plan level kosong. Apa yang kita perlu lakukan ialah kita pergi kepada architecture, kita ambil komponen, place a component ya. Okey, memandangkan kita belum lagi pernah mengisi lampu bagi projek ni, jadi kita perlu load family dahulu ya. Okey, jadi kita pergi kepada lighting. Okey, dan ambil architecture, kita pilih internal. Sebagai contohnya saya mengambil downlight recess scan yang ini ya. Okey, dan tekan open. Sekarang kita boleh letakkan dia di ceiling kita ya. Okey, mengikut reka bentuk yang kita kehendaki ya. Okey, dan berikutnya saya tunjukkan satu lagi contoh bagi lighting ya. Okey, kita pilih komponen, place a component. Okey, yang ini kita load family. Kita dapatkan sebagai contohnya yang ini ya, downlight round LED ya. Okey, dan tekan open. Okey, untuk yang ini ada sedikit kelainan di mana cara untuk kita meletakkan di sini ya. Okey, dia memberi beberapa pilihan di sini. Okey, sama ada kita mau letakkan dia di dinding ataupun di atas permukaan ataupun di atas permukaan yang sengit ya. Okey, jadi kita pilih yang place on face yang ini. Okey, dan baru kita letakkan dia di sini ya. Ini adalah sebagai contoh ya. Okey, dan kita tekan escape. Okey, kita boleh lihat pada 3 dimensi. Okay. Dan inilah rupa. Ini adalah contoh suspended ceiling ataupun ceiling gantung. Okey, seterusnya saya akan tunjukkan kaedah untuk kita menghasilkan suspended ceiling ceiling yang jenis gantung Biasanya ceiling gantung ni menggunakan board yang bersaiz 2x4 kaki Kebiasaannya digunakan di pejabat Okey, kita pergi kepada ceiling plan level kosong. Kita lihat yang ini yang ini sebagai contoh yang ini kita lihat pada bangunan yang satu lagi ni. Okey. Jadi kita pergi kepada architecture, ceiling, okey. Dan di sini kita pilih 600 kali 1200 mm grid Jadi kita pilih yang ini, okey, dan kita menggunakan automatic ceiling. Jadi kita klik saja di sini. Okey, pada ketinggian katakan kita nak 3000. Okey, dan kita cuma klik saja di sini Dan inilah suspended ceiling yang kita dapat hasilkan Kalau kita lihat kepada 3D, okay, dan kita lihat di bawah dan kita nampak dia punya bentuk ceiling tersebut Saya kembali kepada ceiling plan. Okay, sekiranya kita ingin mengubah orientasi ceiling ini
Okey, jadi apa yang kita perlu lakukan ialah kita cuma klik pada salah satu line ni dan kita rotate ya. Kita rotate. Okey, dan kita putarkan dia. Maksudnya di sini kita klikkan buat satu line. Okey, dan kita tarikkan dia, katakan dia bagi dia menegak Okey, dan inilah hasilnya. Dan sekiranya kita hendak kemaskan bentuk ceiling ini, sebagai contoh yang ini kita nak dia rapat ke dinding ya. Okay, jadi apa yang kita perlu buat ialah kita klik pada garisan ini, okay, dan kita ambil align, okay, kita klik pada dinding, garisan dinding dan seterusnya pada garisan yang tadi itu ya. Okay, jadi kita sudah dapat dia akan bermula daripada tepi ini ya. Seterusnya kalau kita ingin meletak lampu di sini, okay, jadi kita akan pergi kepada architecture, kita ambil komponen, kita place a component. Okay, seperti biasa kita akan pergi kepada load family, okay, dan kita pilih kepada lampu yang bersesuaian dengan ceiling tersebut ya. Okay, jadi saya menggunakan lampu yang jenis ini ya, jenis Kalimantan ni. Okey, jadi saya katakan open. Okey, dan kita letakkan saja dahulu di mana-mana ya. Okey, kita klik situ dan seterusnya kita perlu rotatekan dia. Okey, kita klik semula pada lampu tersebut dan kita rotate ya. Rotate, kita rotate 90 darjah. Okey, dan daripada sini kalau kita lihat dia tidak berapa tepat ya, tidak berapa tepat kedudukannya, ataupun saya alihkan sedikit bagi dia nampak lebih jelas Okey, sini kalau kita nak betul-betul dia berada di dalam kotak ini di dalam satu panel ceiling. Okey, jadi apa yang kita perlu buat ialah kita klik pada align, okey, dan kita klik pada garisan ceiling dan klik pada di tepi sini tepi lampu tersebut. Okey, dia akan ikut dan kita klik di sini dan kita klik di tepi sini. Jadi dia akan betul-betul masuk dalam ceiling kita Seterusnya kita boleh copy lampu ini di tempat-tempat yang sesuai untuk kita letakkan Okey, seterusnya kita lihat kepada 3 dimensi. Okey, kita lihat di sini. Dan inilah lampu kita, lampu dan ceiling kita. Baiklah, ini sahaja tutorial kita pada kali ini sehingga kita bertemu lagi di tutorial yang akan datang. Sekian, terima kasih.